Walaupun tanpa kehadiran salji, kemeriahan sambutan Krismas tetap dirasai. Fantasi kanak-kanak mengaitkan Hari Natal dengan hadiah yang dihajati setelah bangkit daripada lena. Ada kejutannya diperoleh daripada dalam stoking yang digantung berhadapan cerobong asap. Dan ada pula hadiah diletak di bawah pohon Krismas yang dihias cantik. Namun semuanya cuma muncul dalam dunia penuh imajinasi kanak-kanak lantaran pengaruh cerita kartun. Bagi merealisasikan imajinasi itu, sebuah pusat beli belah di ibu negara ada kejutan bagi menghangatkan sambutan Krismas. Laporannya bersama Izzah Fatihah Ibrahim. Penceritaan demi penceritaan diolah dan berubah-ubah sehingga ada yang menjadikan dekorasi Hari Natal sebagai hiasan untuk menarik pengunjung bertandang premis masing-masing. Tidak ketinggalan, Pavilion Kuala Lumpur turut mengorak inisiatif mereka hiasan sempena sambutan itu. Pengurus kanan pertegangan visual di pusat beli belah itu, Lee Chi Ho berkata, dekorasi Hari Natal diilhamkan daripada fantasi kanak-kanak selepas beliau melihat salji turun ketika berada di benua Eropah. Looking into the feedback for the shoppers that love the snow and they love the carousels. All this good experience bring back a good memory for them. So we thought, why don't we come up something very wonders in this Christmas? And in terms, because the snowing thing, so we bring this whole concept in white color, snowing for Christmas. But we don't want to be people feel so cold in the city. That's where we put in inject the new colors, the champagne color, the red pastel color, all this warm color to make it feel a bit warmer for this Christmas. Persediaan yang dilakukan sejak 6 bulan lalu telah menghasilkan dekorasi yang memukau pandangan mata setiap pengunjung. Keistimewaan pada tahun ini adalah dengan adanya carousel yang boleh menampung berat 20 orang dewasa pada satu-satu masa dan pokok Krismas yang dihiasi lampu diod pancaran cahaya atau LED. Carousel yang diterbangkan khas dari Taiwan ini dihias seolah-olah kita berada di dalam alam fantasi. Kesempatan itu diambil oleh ibu bapa untuk menghiburkan anak-anak kecil yang teruja untuk menaiki carousel. Rumah Inggeris berwarna putih dan biru memberi nafas baru kepada semangat Hari Natal dengan hiasan yang kemas yang pasti menggamit mata sesiapa sahaja yang memandang. Rumah yang dihiasi dengan kuda berwarna perak keputihan dan daun maple merah menaikkan lagi semangat perayaan itu. Kehadiran Putri Salju sebagai persembahan istimewa menjadi simbolik kepada tema Christmas Wonders pada tahun ini. Suasana seakan berada di dunia fantasi berjaya menarik perhatian pengunjung, terutamanya kanak-kanak dan pelancong asing untuk berkumpul bersama-sama di ruang legal ini. Peluang yang ada tidak dilepaskan oleh mereka untuk bersalaman dan bergambar kenang-kenangan bagi diabadikan bersama keluarga tercinta. Menyedari sambutan Hari Natal tanpa kehadiran salji, pusat beli belah ini menyuntik sedikit kelainan menghadiahkan salji kepada pengunjung. Oleh yang demikian, pengunjung dapat menikmati suasana seakan berada di kota London. Pelancong dari luar negara yang datang ke Malaysia untuk membeli belah sempena perayaan itu berkongsi pengalaman tentang keindahan dekorasi Hari Natal ini. The decorations are really nice. We've just seen with all the lights downtown yesterday, so seems really nice, really fun. Oh, that'd be great. It adds to the, it's not really Christmas, it adds a whole other thing, it adds a whole other element to the holidays. Then you have the big snow. I think Christmas here is
different, definitely. The decorations are different. Obviously, it's not same like UK, but I think they put a lot of effort into it. It looks really nice, really colourful, and it's nice to see the molds as well. Sama ada bersama salji asli atau salji tiruan, Saban tahun 25 Disember disambut dengan meriah oleh kira-kira 1.2 bilion penganut Kristian di seluruh dunia. Dan di Malaysia, perayaan Christmas juga disambut meriah dengan tradisi saling memberi hadiah selain mengunjungi rumah kenalan dan saudara mara. Bagi rakyat asing termasuk pelancong, keunikan semangat perpaduan Satu Malaysia menjadi kenangan ketika menyambut perayaan itu di negara ini.